Okay, bangun. Berlama, yang ni sweet ah. Sweet ah dua ni. Alah. Siapa ni? Yeah. Babu. Ilham terbakar selagi. Eh, kami dah memulangkan harta 3 hari. Harta yang tak bergerak. Harta 3 hari. Eh, Abi. Abi. Apa benda yang tinggal? Kak, thank you tau bagi sama-sama kereta. Sama-sama. Nanti aku pergi sana, aku punya kereta hang pula. Ya, yeah, nanti buka kedai mah. Kita juga duta. Amin. Hang jadi duta aku jadi duta. Nyata hang. Projek besar. Amin. Diamond, diamond, diamond. Diamond. Diamond ni je dong. Tunggu, tunggu. Bye. Thank you, Kak.